Kita akan terus kongsikan tentang uh, Tun Dr. M Aspirasi Kepimpinan Difahami Bersama dua orang tetamu yang sudah pun bersedia Jadi kita terus perkenalkan Profesor Datuk Dr. Raduan Cik Ros uh, Naib Kansa UMK uh, Dan juga Cik Ana Sulaiman Yusof Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Wang Seberana Yang menjalinkan juga kerjasama Bersama uh, penganjur utamanya Majlis Profesor Negara Assalamualaikum selamat pagi Assalamualaikum. Uh, selamat pagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Uh, sebelum kita bercerita tentang uh, acara yang akan berlangsung ini ya. Uh -huh. uh, saya tertarik juga untuk mendengar pendapat daripada prof sendiri ya. tentang uh, beberapa tajuk yang kami utarakan tadi ya dan salah satu daripadanya pelajar uh, IPT ya uh -huh. berusia 21 tahun yang yang boleh menjadi calon dalam pilihan raya macam mana prof? <laughs> uh, satu eh kita kita Uh, rasa kerajaan telah sangat terbuka dalam mm -hmm. hal uh, politik ini dan yeah. uh, bila diberi kebenaran untuk semua menyertai politik bermakna it's a fully democratic uh, a nation mm -hmm. dan persoalannya yang berkait dengan pelajar-pelajar <coughs> ya dan dibenarkan konon untuk bertanding sebagai calon dalam pilihan raya saya sebagai peneraju universiti rasa masanya belum sampai untuk mereka ter, ter, masuk teguh dalam dalam politik sebab mereka mempunyai masa yang sangat panjang. Mm -hmm. Belum accomplish lagi sebagai seorang pemimpin yang membuat dasar, pemimpin yang mem, mem, merangka perundangan dan sebagainya. Saya rasa mm -hmm. uh, mereka mempunyai sangat uh, panjang lagi masa untuk uh, tujuan itu. Yeah. Yeah. Jadi nah. saya rasa nasihat saya lebih nah. baik, lebih afdal mm -hmm. untuk mereka selesaikan dulu pengajian dan selepas itu nak jadi politik atau politician pun ya uh, terpulang pada mereka. Aha, Aha, baik, baik, Dan ikuti jejak uh, langkah Perdana Menteri Malaysia ketiga empat ini. Ya, um, kita nak cari kita nak cari pemimpin, pemimpin. yang betul-betul berkaliber. Yep. Ya seperti mana yang yang ditunjukkan sendiri oleh tu Dr. Mahathir waktu mm -hmm. beliau menjadi Perdana Menteri Malaysia dahulu. Mm -hmm. kalau, kita, kalau, kita lihat sebelum ini uh, Majlis Profesor Negara bersama Yayasan Wangsa Perdana pernah menganjurkan mm -hmm. ya satu seminar mengenai tu Dr. Mahathir uh, dari sudut legal beliau. Dan kali ini mm -hmm. aspirasi yang cuba ditunjulkan. Jadi uh, bukit uh, Skop yang macam mana pula dalam seminar kali ini, Pak? Mhm. Mm eh, uh, uh, Majlis Profesor Negara uh, dengan kerjasama Yayasan Wangsa Perdana membawakan satu program khas yang kita namakan Convention Pemikiran Tun Dr Mahathir. Mm -hmm. uh, yang dilahirkan sempena hari kelahiran beliau uh, yang disambut pada 20 Disember kadang-kadang 20 Julai. Tapi yang biasa disambut adalah 20 Disember tiap tahun dan kali ini kita ini kali kedua ya yang kita anjurkan. Yang pertama dulu hanya uh, satu uh, acara sambutan Hari Jadi dan kita sebagai pemikir negara mengambil kesempatan ya untuk me, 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 menggunakan kesempatan ini ya untuk menganjurkan satu convention yang cuba untuk meninjau semula ya aliran pemikiran Tun Mahathir yang kita sedar bahawa selama ini beliau merupakan satu arkitek, seorang arkitek pemodenan Malaysia. Bila beliau umpamanya umumkan ya wawasan 2020 pada 1991 dulu. Beliau dengan jelas telah merangka satu kerangka pembangunan untuk negara. Sekali dengan inisiatif-inisiatif uh, yang perlu di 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 dilaksanakan di dan juga sembilan cabaran yang telah beliau keras, kenal pasti. Ya, ini merupakan satu perkara yang, yang saya rasa sangat beruntung kita sebagai rakyat Malaysia untuk mempunyai perancangan yang seperti itu. Dan uh, dalam kesempatan ini ya, uh, uh, kita ada empat segmen ya dalam dalam program kali ini. Satu convention itu sendiri yang yang mengumpulkan pemikir-pemikir uh, dari kalangan profesor ya. yang akan membincangkan mengenai alah, aliran pemikiran Tun Mahathir dan uh, kita menggunakan kerangka sembilan cabaran itu untuk kita uh, fikir di mana kita sekarang dan jauh mana agaknya kita perlu uh, m uh, merealisasikan cabaran-cabaran itu. Baik. Mm -hmm. Dan segmen kedua kita ada sambutan uh, hari lahir. Yeah. Yang ini special, very special mm -hmm. uh, birthday uh, uh, party uh, mm -hmm. untuk uh, Tun Mahathir sendiri mm -hmm. dan kita jangka 1000 ke 500 orang mm -hmm. tetamu yang akan uh, sama-sama meraihkan hari kelahiran uh, Tun Mahathir. Ya. Dan segmen ketiga uh, adalah uh, segmen uh, ad, ada pameran mm -hmm. ya mengenai uh, potret-potret uh, dan juga dokumentasi uh, Tun Mahathir dan akhir sekali kita juga akan melancarkan satu program khas mm -hmm. yang juga dianjurkan oleh Majlis Profesor Negara dengan kerjasama Yayasan Wangsa Perdana yang kita panggil Mahathir Distinguished Fellowship Program. Ah ha, Ini program ah. spesial yang akan kita umumkan Siapa penerima pertama uh, MDF ini uh, Yang akan kita umumkan pada malam Baik. itu ah, Baik. Kalau uh, Cik Anas boleh kongsikan Apa agaknya kriteria-kriteria tertentu Bagi penerima-penerima uh, anugerah ini uh, Untuk di bawah program MDFP hmm. Yang telah disebutkan oleh Prof tadi Ya Program Mahathir Disney Fellowship Program ini, uh, Untuk penerimanya kita ada kriteria tertentu uh -huh. Kita ada dua golongan Satu dari, dari kalangan akademik So, ak Akademik ini haruslah uh, Seorang yang uh, Telah menunjukkan Kajian yang Pemikiran yang kritis hmm. ya, Yang bertenaga Ya yeah. uh, Untuk uh, Layak untuk Sebagai Fellow untuk MDFP ni hmm. uh, Ketiga Yang golongan kedua Adalah golongan profesional hmm. Profesional ni ada Dalam segi kalangan pemimpin uh, Di industri uh, Yang mempunyai daya kemampuan tinggi Ketahanan Dan juga Pemikiran hmm. uh, Yang agak kritis uh, Untuk Uh, layak sebagai salah satu salah satu calon untuk MDTP ini Mhm. jadi jadi a matlamat a pewujudan ini MDTP Okey, pertama sekali ya, kita sedar bahawa uh, Tun merupakan seorang pemikir yang sangat uh, uh, sangat uh, futuristik uh, sifatnya. Dan uh, kita rasa ya uh, perlu ada satu kajian yang lebih saintifik ya uh, menggunakan pendekatan akademik untuk melihat aliran pemikiran Tun Mahathir dan kita uh, jemput uh, fellowship ini supaya untuk uh, mengenal pasti arah pemikiran Tun Mahathir ini sebagai asas untuk kita membina negara dan juga untuk kita gunakan ilmu itu untuk masa depan dan kita jangka ini bukan terhad kepada pemikir uh, nasional saja international uh, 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 scholars pun boleh uh, Menyertai ini dan uh, agak lumayan Fellowship ini kita sediakan sepuluh US dollar a month ya, sebagai satu uh, fund untuk mereka uh, membuat kajian mengenai perkara itu. Hmm, baik -baik. Makanya uh, ia dibuka untuk semua, ya. ya. Uh, dan uh, ahli yang berminat boleh saja ikut serta dan akan dilangsungkan di mana? Okay, uh, convention ini uh, di PWTC. Hmm? Pengumuman di PWTC pada majlis uh, sambutan hari lahir tahun itu dan pameran juga di PWTC. Aha di Dewan Tun Ismail. Semuanya dilangsungkan di Dewan Merdeka yes, di Pusat pada ah, Dagangan Dunia Putra Kuala Lumpur. Okey dan ah, begitu menarik sekali ini akan dilangsungkan pada ah, 19 dan 20, 20. Disember 2012. Hmm. Okey dan ah, antara isu yang akan diperbahaskan amulus ah, kajian. Okay, uh, Okey uh, konvensyen itu sendiri hmm. ya kita akan uh, menampilkan tokoh-tokoh akademik hmm. yang mengupas mengenai sembilan cabaran-cabaran yang telah dikenal pasti oleh Tun sendiri. Hmm. Saya ingat masa tuan persembahkan cabaran-cabaran yang 9 itu semasa dipanggil Way Forward for Malaysia yeah. semasa Dewan Persidangan Perniagaan Malaysia yeah. beliau umumkan 9 cabaran itu dan kita rasa terpanggil lah untuk melihat ya di mana kita berada sekarang apakah perkara-perkara yeah. yang perlu kita lakukan lagi untuk menentukan supaya come 2020 yes we are here and achieve apa yang telah digariskan dan yeah. ini agak istimewa sebab kita dah melihat Model negara maju they can be very developed and yet having problems uh, dalam pembaikan aspek uh -huh. yang kita acukan tadi komprehensif um, very komprehensif yang merangkumi soal perpaduan sosial yang umpamanya menentukan supaya semua orang rakyat Malaysia terfokus kepada satu matlamat pembangunan uh -huh. yang mempunyai uh, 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 identiti sendiri ya, yang bebas yang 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 lebih uh, kepada integriti dan sebagainya dan kita juga ingin menentukan supaya ekonomi yang kita capai ini akan akan uh, lebih kompetitif dan boleh bersaing di peringkat uh, global uh, dan baik-baik. Uh, Dat baik, baik. Uh, menjelang tahun 2020lah kalau kita tolak tahun ni. Uh, nah, tinggal berapa banyak lagi? Contoh tahun the lagi. Panic button. Yeah. Hmm. <laughs> masa diistiharkan dulu 30 tahun. Saya masa saya dengar dulu Was 1991. Hmm. Ya. Yeah. Masa, masa tu you pun masih masih uh, yeah, alam sekolah, lagi, sekolah lagi. Masih sekolah lagi. <laughs> kita dengar tu Madir ya, bila sebut wawasan 2020. Saya pun rasa sayup eh sampai ke kita kawasan 20 and yet suddenly bila sebut berusia 20 sekarang hanya lebih kurang 8 tahun lagi. Betul. Mm -hmm. yeah. Tolak tahun ni 7 tahun. 7 tahun lagi kita dah, dah, kita dah kena press the panic Baik. button Baik. dan Baik. kita kena <laughs> lihat adakah kita boleh uh -huh. dan sebagai rakyat Malaysia kita perlu confident that yeah. we can do it. InsyaAllah allah yeah? insya allah. Yeah? Baik, Baik rakan dan Cik uh, Anas sendiri. Cik Cik Anas. Ya. Anas. Kalau kita hmm. lihat pada uh, yayasan Wangsa Pedana ya juga hmm. satu yayasan kebajikan ya. Yeah. Uh, jadi kalau, kalau kita lihat dari sudut kebajikan kepada rakyat ya dari sudut pemikiran Tun Mahathir sendiri kita menuju ke arah negara maju. Jadi kebajikan yang macam mana mungkin yang sesuai kebajikan, kebajikan kalau kita lihat uh, Tuan punya pemikiran eh? uh -huh. uh, dia telah berjaya uh, menyatukan rakyat Malaysia dan juga pada masa sama hidup dalam uh, keadaan yang selesa eh? uh -huh. jadi bermakna dari segi kebajikan itu telah berjaya uh, memberikan uh, kehidupan selesa bagi rakyat Malaysia yeah. tapi uh, untuk Masa depan, tu juga telah menggariskan dalam masa 2020 ni, yeah. bahawa uh, Malaysia harus menuju ke arah negara maju, bermakna berpendapatan -per tinggi. Mm -hmm. Jadi bila semua orang berpendapatan tinggi, maknanya kita akan berselesa dalam keadaan itu dalam cabaran-cabaran dunia yang kos yang tinggi katakan ke ke pun tinggi. Uh -huh. right. Jadi bila kita mencapai taraf uh, pendapatan tinggi, maknanya kita telah mencapai satu keadilan sosial untuk semua. Tak uh -huh. perlu uh -huh. disambung itu so, Bahaya uh -huh. tu. <laughs> bila pencapaian tinggi, uh -huh. kita tidak mampu ada segmen society yang ketinggal di belakang. Uh -huh. Bermakna kebikinan tak perlu ada. Yeah. Right. Jurang perbezaan pendapatan tidak boleh besar. Uh -huh. Ya semua orang selesa hidup, ya. Dengan uh, uh, dengan kemakmuran yang dicapai oleh negara. Saya rasa ini satu perkara yang sangat-sangat penting untuk kita tekankan. We can be a very advanced nation, and yet at the same time we can't afford to have a big segment of the population yang ketinggalan di belakang. Ha, ya. itu Jadi, acuan kita hmm. ya. dengan inilah dan ini hasilnya, juga akan dibincangkan ini akan kita kupas jaga mendalam ya. Baik. Ya. Ya. baik dan diharapkan konvensyen pemikiran Tuan Dr. Mahathir dan juga Malam Gala Tuan Dr. Mahathir Legasi Tersuhur ini um, akan dapat digarap segala pandangan juga pedoman yang uh, bakal disalurkan uh, untuk kita semua khasnya kepada pewaris kemajuan tanah air untuk menjangkaui tahap ya. kemajuan yang tiada batasannya demi manfaat generasi yang mendatang ya. terima, okay. terima kasih uh, Profesor terima kasih, Dr. Dr. Raduan dari Majlis Perpustakaan Negara Sampaikan yeah. kepada dua-dua InsyaAllah -dua. Insya Allah. Eh, Insya Allah. Ya, Menyerikan insya majlis kita malam 19 itu 10, 11, Masa September. 19 September, September Dia dipindah putus si yeah. InsyaAllah insya Berkesempatan dengan kami ke sana Baik Terima kasih Baik. Prof Terima kasih dan banyak. juga kepada Encik Anas Sulaiman Terima ya. kasih kerana uh -huh. uh, Dan uh, semoga Acara ini akan berjaya memenuhi matlamat mm -hmm. yang diharapkan dan kita akan berehat seketika bersama kalam band dan yeah. sekembalinya nanti uh, ada cerita pasal Mak Sanggup. Mm -hmm. uh, Jadi Mak pastikan sanggup. anda terus setia bersama kami untuk kita bertemu dengan Mak Sanggup ni okay. <laughs>